Macam mana tak susah hati, ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Jadi ditolong. Ikan, oh ikan, kenapa tak nak timbul? Macam mana ikan nak timbul? Rumput panjang sangat, rumput panjang sangat. Ikan jenis apa rumput ni? Rumput, oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana rumput tak panjang? Lembu tak nak makan, lembu tak nak makan. Ha, tu lembu. Lembu, oh lembu, kenapa tak makan rumput? Macam mana lembu nak makan? Perut lembu sakit, perut lembu sakit. Kesian lembu kan? Tahu. Kalau semua nak tahu, Didi yang bagi makan. Apa? Didi yang bagi makan. Bangau, oh bangau, kenapa susah hati? Macam mana tak susah hati, ikan tak nak timbul, ikan tak nak timbul. Ya, Didi tolong. Ikan, oh ikan, kenapa tak nak timbul? Macam mana ikan nak timbul? Rumput panjang. Rumput, oh rumput, kenapa panjang sangat? Macam mana rumput tak panjang? Lembu tak nak makan, lembu tak nak makan. Ha, tu lembu. Lembu, oh lembu, kenapa tak makan rumput? Macam mana lembu nak makan? Perut lembu sakit, perut lembu sakit. Kesian lembu kan? Tahu. Kalau semua nak tahu, Didi yang bagi makan. Apa? Didi yang bagi makan. Sangat. Ha, Didi tahu. Didi, oh Didi, apa yang Didi tahu?